Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share. Untuk SPRM beku dana RM 39 juta ringgit termasuk milik bekas Menteri Kanan. Kuala Lumpur, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM hari ini mengesahkan sudah membekukan 192 akaun bank bernilai RM 39 juta ringgit termasuk milik bekas Menteri Kanan dan dua ahli perniagaan bergelar Tan Sri. Tindakan dibuat bagi siasatan mengikut Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001 EMLET FPUAA 2001. Susulan dakwaan penyelewengan dana negara berjumlah anggaran RM 2.3 bilion ringgit. SPRM dalam kenyataannya berkata, dana berjumlah melebihi 39 juta itu membabitkan akaun terdiri daripada 39 akaun syarikat, 157 akaun individu. SPRM kini sedang giat memperoleh maklumat dalam siasatan berhubung dakwaan penyelewengan dana negara berjumlah anggaran RM 2.3 bilion ringgit, katanya dalam satu kenyataan di sini hari ini. SPM berkata pihaknya juga menggeledah kediaman bekas Menteri Kanan dan dua ahli perniagaan bergelar Tan Sri itu. Katanya dua ahli perniagaan itu sudah pun dirakam percakapan. SPRM merakam kenyataan dua individu bergelar Tan Sri berkenaan selain menggeledah kediaman serta permis-permis berkaitan membabitkan bekas Menteri Kanan dan ahli perniagaan berkenaan. Kesemua mereka sudah diserahkan notis mengikut Seksyen 36 Akta SPRM 2009 dan Seksyen 44 Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001 bagi tindakan-tindakan itu dan susulan itu beberapa dokumen berkaitan kes yang diperoleh, katanya.